Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, insyaAllah pada hari ini kita akan meneruskan pembelajaran okay, di dalam uh, bab 12 uh, subjek biologi tingkatan tingkatan 4. Okay. So, untuk hari ini uh, insyaAllah kita akan kita akan uh, belajar ataupun cikgu akan membentangkan uh, tiga subtopik uh, Untuk uh, lebih kurang separuh lah daripada topik ini dan tiga lagi ataupun dua lagi kita akan sambung pada Pembelajaran yang akan datang lah Okay So untuk subtopik pertama dalam video ini uh, kita akan mengenali tentang koordinasi dan gerak balas Okay koordinasi dan gerak balas Uh, secara ringkasnya ni Organisma termasuk manusia lah Kita akan ada kebolehan ataupun Keupayaan untuk kita kesan sebarang perubahan Okay Dan bila ada sebarang perubahan Kita dapat mengesan dan Badan kita ni ataupun Organisma tersebut akan bertindak balas lah Kepada perubahan tersebut Okay Okay uh, So untuk uh, Keupayaan mengesan perubahan tu Kita sebut sebagai kepekaan Okey, manakala uh, perubahan yang merangsang gerak balas tersebut kita sebut rangsangan lah ataupun uh, bagaimana kita bertindak balas terhadap terhadap perubahan tersebut kita sebut sebagai rangsangan. Okey. Rangsangan. Okey, rangsangan boleh dibahagikan pada dua iaitu rangsangan luar dan rangsangan rangsangan dalam lah. Okey. Uh, rangsangan dari luar biasanya daripada persekitaran luar lah termasuk cahaya, bunyi, bau, okey, rasa, suhu dan Uh, sentuhan. Itu uh, antara rangsangan-rangsangan yang uh, dapat dari persekitaran luar. Okay. Namun begitu, terdapat juga rangsangan dari persekitaran dalam. Lah. Uh, contohnya adalah uh, tekanan osmosis darah, perubahan suhu badan dan perubahan aras aras gula. Uh, so ada, ada rangsangan luar dan ada rangsangan dalam. Lah. Okay Okay. Okey, uh, awal-awal tajuk tadi cikgu mengatakan bahawa Uh, manusia ni boleh mengesan sebarang perubahan, okey? Uh, dan dalam mamalia, okey? Uh, mamalia termasuk manusia lah boleh mengesan rangsangan melalui sel dari khas yang kita sebut sebagai uh, reseptor, okey? Reseptor, okey? Dan tugas reseptor ni dia akan mengesan sesuatu rangsangan lah, uh, so dia akan mengesan pelbagai rangsangan, pelbagai reseptor untuk pelbagai rangsangan. Sebagai contoh, Uh, reseptor bunyi akan mengesan bunyi lah Okey, di mana uh, Rangsangan tersebut apabila dikesan Dia akan ditukar kepada impuls saraf Okey, impuls saraf Dan impuls saraf yang telah di, uh, Maklumat yang telah ditukarkan kepada impuls saraf tersebut Akan dihantar ke otak Okey, melalui sel saraf Ataupun kita panggil dia sebagai neuron lah Okey uh, So dia ada, kita kesan sesuatu uh, Sama ada bunyi Ataupun kita lihat sesuatu Ataupun kita rasa sesuatu Maklumat tersebut akan ditukarkan dalam bentuk impuls dan dihantar ke otak melalui sel saraf ataupun neuron. Okey. So dekat otak ni lah uh, maklumat tersebut ataupun impuls tersebut akan diterjemah dan akan di keluarkan balik uh, maklumat tu dalam bentuk impuls juga untuk mengkoordinasi suatu gerak balas ataupun mengkoordinasi tindak balas, tindak balas yang sesuai lah dengan maklumat yang diterima tadi tu. Contohnya kalau kita terpegang uh, Tangan kita ni terpegang ceret elektrik yang panas So maklumat tu sampai dekat otak Otak pun akan mengintegrasi maklumat dan mengeluarkan uh, Ataupun akan mengkoordinasikan satu gerak balas Supaya kita mengangkat tangan daripada Ataupun mengalihkan tangan daripada ceret yang panas tadi tu So kalau boleh bayangkan uh, Laluan tu agak panjang Tetapi uh, Dia berlaku dalam masa yang kita boleh kata cepat jugalah tapi dia melalui banyak banyak tempat. Okay. okay. tadi kita sebut tentang rangsangan, sekarang kita jelaskan tentang uh, gerak balas. Okay. So gerak balas ni merujuk kepada cara organisma bertindak selepas mengesan sesuatu rangsangan. So bila ada rangsangan akan ada gerak balas lah. Okay. So kalau rangsangan tadi kita ada reseptor mengesan segar, sebarang sebarang uh, perubahan ataupun sebarang rangsangan. So bahagian badan yang menjalankan gerak balas tersebut kita kenali sebagai effector. Okay, effector, reseptor, effector. So contoh effector adalah otot dan juga berbagai kelenjar di dalam tubuh badan manusia. Okey. Okey, sebagai contoh. Rajah ni pun ada dalam buku teks uh, Rajah menunjukkan bila manusia Bertindak balas ataupun mengesan rangsangan Dan ber, bertindak balas lah okay. So dalam gambar rajah ini rangsangan yang kita Dapat lihat adalah rangsangan luar Contohnya bunyi telefon berdering Okay dan rangsangan Tersebut telah dikesan oleh Reseptor. Ha, reseptor apa? Reseptor deria lah Okay Di mana maklumat itu telah ditukar menjadi saraf. So maklumat bunyi telefon Itu telah dihantar ke otak untuk otak uh, memproses dan Menginterpretasikan maklumat tersebut Dan dia akan Otak juga akan menghantar uh, impuls ataupun uh, Maklumat ke efektor lah uh, Untuk bertindak balas So bila dah sampai maklumat kepada efektor yang Yang terlibat contohnya otak uh, Contohnya otot Maka otot pun akan Menghasilkan gerak balas iaitu mengangkat dan Menekan uh, menjawab telefon So itu adalah uh, Bagaimana Uh, manusia mengesan rangsangan dan bertindak balas. Okey. So kita boleh katakan bahawa reseptor dan efektor ini akan bekerjasama lah. Uh, bekerjasama untuk membawa perubahan ataupun bertindak balas. Okey. Bergantung kepada rangsangan yang dikesan. Okey. Reseptor dan efektor. So bila kita dah kenal reseptor dan efektor, okay, rangsangan dan gerak balas akan terhasillah koordinasi. So koordinasi ni ialah proses pengesanan rangsangan oleh reseptor yang berakhir dengan gerak balas yang bersesuaian oleh efektor. So secara secara umumnya, okay, gabungan reseptor ataupun rangsangan dan gerak balas tu kita boleh katakan itu sebenarnya adalah koordinasi. Perjalanan daripada organisma tersebut mengesan rangsangan sehingga dia menghasilkan tindak balas kita boleh panggil dia sebagai koordinasi. Okey. Koordinasi. Okey, dalam koordinasi dia memastikan keseluruhan aktiviti ni, aktiviti dalam sistem organisma ni berfungsi dan diselaraskan dengan sempurna. Supaya kita dapat bergerak dengan senanglah dan melakukan kerja-kerja harian dengan lebih mudah. Okey. Dan uh, dalam untuk menghasilkan koordinasi yang sempurna, dia ada dua sistem utama yang terlibat di dalam manusia, iaitu sistem saraf dan juga sistem endokrin. Sistem saraf dan sistem endokrin. Okey, kita akan lihat lebih jelas dalam satu topik yang berikut. Okey, di mana kedua-dua sistem ini dia akan berko berkoordinasi dan dia akan bekerjasama untuk mengawal gerak balaslah. Okey, sudah so, akan bergerak. Dalam uh, secara bersama-sama Okey dua sistem ini bergerak bersama-sama Okey So jika tadi kita lihat tentang uh, contoh rangsangan luar uh, kita, uh, Terdapat juga contoh rangsangan dalam lah uh, Rangsangan persekitaran dalam Sebagai contoh seorang yang ber, bersukan Okey sebagai contoh bila dia bersukan Tekanan darah uh, meningkat semasa dia berlari So tekanan darah itu telah dikesan oleh reseptor masih lagi dekat sali reseptor yang kita namakan sebagai baru reseptor dan maklumat itu akan dihantar ke otak dalam bentuk impuls saraf. So impuls saraf pun eh, dan otak pun akan mentafsir maklumat tersebut dan mengeluarkan uh, maklumat juga dalam bentuk impuls saraf juga melalui neuron ke efektor. Tadi reseptor kepada efektor lah. Okay. So apa yang efektor tu buat kalau tadi otot sekarang dia pergi kepada efektor yang terlibat adalah otot kardium pada jantung. So pengecutan otot kardium akan menjadi pelahan Dan salur darah akan mengembanglah dengan lebih besar Untuk apa? Untuk menurunkan tekanan darah ke julat yang normal Okay So akan ada rangsangan daripada luar dan akan ada rangsangan daripada dalam So secara umumnya kita akan panggil reseptor dan efektor Tetapi dalam tajuk ini kamu akan Ataupun kamu dikehendaki untuk uh, menerangkan secara spesifik Uh, reseptor tu namanya apa dan efektor tu namanya apa Bergantung kepada Keadaan rangsangan dan tidak balas Yang berlaku okay. So jenis-jenis reseptor Kita okay. uh, tahu reseptor, uh, Rangsangan ni ada pelbagai Jadi jenis reseptor pun akan ada pelbagai lah. okay. uh, Sebagai contoh reseptor dia, dia Biasanya akan ber uh, terdapat dalam uh, Hujung gentian saraf Di mana dia akan mengesan maklumat Di persekitaran luar dan dalam Okay. So lokasi setiap reseptor ni bergantung kepada jenis rasangan lah. Dan setiap satu reseptor biasanya peka kepada rasangan tertentu sahaja. Sebagai contoh reseptor diri akan mengesan rasangan luar dan dia biasanya ada dekat mata, hidung, lidah dan dan kulit. Okay. So reseptor diri yang mengesan apa, perubahan dalaman dalam organ dalaman biasanya dia akan ada pada Uh, sel pankreas sebagai contohnya yang mana sel uh, reseptor pada sel pankreas akan mengesan aras gula dalam dalam darah. So ini adalah contoh-contoh jenis reseptor dan juga rangsangan yang terlibat. Okey. So kot, bila foto tu maksudnya foto tu cahaya lah. Uh, termo bermaksud suhu. So termoreseptor reseptor akan mengesan rangsangan perubahan suhu lah. reseptor bahan kimia, baru reseptor tekanan, mekanoreseptor sentuhan dan tekanan, Nociceptor adalah kerangsangan kesakitan. Okay. So ini adalah contoh pengesanan rangsangan luar oleh fotoreseptor. Sebila so, ada cahaya matahari pada waktu siang, fotoreseptor di bahagian belakang mata akan mengesan cahaya tersebut dan menghantar maklumat tersebut ke otak dalam bentuk impasaratlah melalui neuron deria So otak akan mentafsir. Uh, gambar ataupun benda yang telah dilihat rasanya telah dilihat Dan dia akan uh, mentafsirkan itu sebagai uh, Rumah dan sebatang pokok lah. uh, Okay Kenapa kita perlu ada gerak balas okay, Kenapa perlu adanya gerak balas So yang pertama Yang paling utama sekali adalah gerak balas ni penting Untuk uh, memastikan kemandirian Organisme ataupun memastikan dia Tidak pupus lah Okay Sebagai contoh, bagi sesetengah haiwan contohnya polar bear ataupun beruang, okay, bila berlakunya perubahan keadaan iklim yang terlampau mendadak, dia perlu mencari tempat perlindungan yang baru. Jika haiwan tersebut tidak ada sistem untuk mengesan perubahan tersebut ataupun rasangannya tak berapa bagus, maka dia tidak boleh bertindak balas terhadap perubahan iklim yang mendadak itulah. So boleh menyebabkan dia mati. So uh, gerak balas ni Gerak balas juga penting untuk Sesuatu, sesuatu, sesuatu Organisma itu untuk mengesan Perubahan persekitaran lah uh, Supaya dia dapat hantar uh, Perubahan tu ke ke otak Untuk ditafsir Okay Sebagai contoh uh, bila suhu badan meningkat uh, Okay so maklumat ni Boleh didetek oleh reseptor di dalam badan okay, Termoreseptor dihantar kepada otak dan otak akan menghantar maklumat balik maklumat balas balik untuk uh, kepada efektor untuk menjalankan pelbagai tindak balas untuk membetulkan balik perubahan tersebut. Okey. So secara keseluruhannya, uh, gerak balas ni penting untuk sesuatu organisma tu tak semestinya manusia untuk menyesuaikan diri dengan perubahan persekitaran. Tak kiralah persekitaran luar ataupun persekitaran dalaman. Okey setamatlah subtopik 12.1 dan cikgu harap kamu faham subtopik ini hanya menerangkan tentang apakah itu uh, rangsangan tindak balas dan juga koordinasi okey so jika ada sebarang soalan uh, boleh terus bertanya dengan cikgu sampai di sini saja video kali ini insyaallah kita berjumpa pada video seterusnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh